Okey, assalamualaikum guys. Bertemu lagi kita dalam One Share Channel ya. Okey guys, hari ni aku ada berita baik. Orang cakap good news untuk korang. Aku ada satu lagi review produk iaitu mengenai kek lapis rawat eh. Sayang, kek lapis. Buka ni. Sekejap eh. Kita tunjuk barang dia. Okey, sekejap aku buka. Okey guys. Aku ada kek lapis rawat daripada Muhammad Syazrin je eh. Okey. Di sini aku ada pelbagai pizza. Kita ada pizza Almond. Kita ada pizza sisik ikan, keladi. Ni contoh pizza sisik ikan. Mana pizza keladi ni? Buka inhain tadi. Pizza masam manis kita ada. So orang cakap nak dekat musim raya ni boleh lah. Kalau korang nak yang mana cari ni pizza holic. Yang mana tengah cari kek lapis rawat tu boleh order dengan nombor di bawah ni eh. Okey, ni antara kek yang aku telah order. Sebab aku pernah makan memang sedap. So kita order kek daripada dia. Tengok ada lagi. Memang tak menyesal kita order kek ni. Harga pun bagi aku berpatutan. So yang mana nak merasai sendiri kek lapis ni, kek lapis rawat, boleh order dengan nombor di bawah ya. Memang tip top asal dia. Okay, mana ni? Nanti nombor dia aku akan tulis kat bawah nombor dia. Tak nampak stiker dia. Kek lapis Sarawak daripada Muhammad Syazrin ya. Okay, yang mana nak tahu lebih lanjut lagi mengenai kek lapis Sarawak ni, boleh PM nombor di bawah. Sebab dia banyak perisa, dia banyak perisa. Aku nak cerita satu-satu ni memang banyak. Banyak perisa. So yang nak tahu detail boleh PM nombor di bawah. Okay, yang duduk jauh pun dia boleh post. Dia boleh post ke seluruh Malaysia. Okay, boleh pick nombor bawah ya nak untuk detail. Okay, jumpa lagi di next video. Selamat menjamu selera. Assalamualaikum.